Kali ini, kita akan selami satu kisah yang memang luar biasa dalam sejarah perang. Kisah macam mana sebuah empayar yang gagah boleh tumbang kepada sebuah tentera berbasikal. Jadi, persoalan besar dia macam ni. Macam mana tentera yang lagi kecil dengan kelengkapan yang tak seberapa boleh kalahkan sebuah empayar besar dalam masa 70 hari je? Ah, ha, untuk faham semua ni, kita kena bongkar strategi sebenar di sebalik serangan kilat ni. Okey, jom kita mulakan dengan soalan asas dulu. Kenapa Jepun tiba-tiba pandang ke selatan? Apa yang ada ke Asia Tenggara ni yang diorang nak sangat? Sebenarnya kan, sebelum tahun 1941, Jepun ni tak pandang pun tanah Melayu. Fokus utama diorang masa tu ialah China. Dan pada masa yang sama, diorang risau pasal Soviet Union kat belah utara. Tapi, ada satu masalah besar. Mesin perang diorang perlukan minyak, banyak minyak. Dan Jepun sedar sumber tu tak ada kat negara diorang. Jadi apa pilihan yang ada? Senang je, pandang ke selatan. Dan bila Jepun pandang je Asia Tenggara, diorang nampak sesuatu yang sangat berharga. Bayangkan, bagi diorang rantau kita ni macam satu stor serbaneka gergasi, penuh dengan semua benda yang diorang perlukan. Ada getah, biji timah dan yang paling penting, minyak. Semuanya macam harta karun yang tunggu untuk dikutip je. Dalam semua harta karun tu, ada satu hadiah utama yang diorang betul-betul idamkan. Singapura. Kenapa Singapura? Sebab ia bukan setakat pangkalan tentera laut British yang penting. Ia adalah simbol. Simbol kuasa barat ke Asia. Jepun tahu, kalau Singapura jatuh, semangat British akan hancur lebur. Itulah sasaran sebenar diorang. Baiklah, sekarang kita dah faham kenapa Jepun datang. Jom kita tengok pula dua kuasa yang bakal bertembung ni. Siapa lawan siapa dan macam mana keadaan kedua-dua pihak sebelum perang meletus. Kalau kita tengok atas kertas, memang nampak macam pihak British ada kelebihan. Tentera diorang lagi ramai dan yang penting, keyakinan diri diorang melangit. Tapi di pihak Jepun pula, walaupun tentera diorang lagi sikit, diorang datang dengan satu kelebihan rahsia, persediaan yang sangat teliti. Diorang dah buat risikan dan doktrin perang diorang sangat fleksibel. Inilah perbezaan yang akan menentukan segala-galanya. Dan kempen ni, ya Tuhan, laju betul. Semuanya bermula 8 Disember. Lepas tu, Jepun marah tanpa henti. Tak sampai pertengahan Disember, seluruh utara Melaya dah jatuh. Masuk je bulan Januari, diorang terus vroom ke selatan. Dan akhirnya pada 15 Februari, Singapura pun menyerah kalah. Cuba bayangkan, semua ni berlaku dalam 70 hari je. Gila kan? Soalan dia sekarang, macam mana diorang buat? Macam mana boleh jadi laju sangat? Okey, inilah bahagian paling best. Jom kita bongkar taktik luar biasa yang jadi kunci kejayaan Jepun, iaitu serangan kilat guna basikal. Ha, yang ni lagi menarik. Anda tahu tak, tentera Jepun ni sebenarnya langsung tak bersedia nak lawan dalam hutan. Langsung. Rancangan asal diorang, doktrin tentera diorang semuanya direka untuk berperang kat padang lapang lawan Soviet. Jadi bila fikir balik, keupayaan diorang untuk ubah suai taktik dengan begitu pantas memang wow, mengagumkan. Cuba kita bayangkan sekejap. Askar-askar Jepun tu sampai kat tanah Melayu, tengok keliling dan tiba-tiba sedar, "Eh, hutan tebal ni lain macam, tak sama langsung macam padang salji kat Manchuria." Semua buku peraturan perang yang diorang hafal tu tiba-tiba jadi tak laku. Dah kena tulis balik semua strategi dari kosong. Jadi, inilah plan baru diorang. Dibina atas empat prinsip mudah tapi genius. Satu, kaji dulu selok-belok hutan. Dua, bergerak sepantas kilat. Biar musuh sentiasa panik dan tak sempat fikir. Tiga, serang waktu malam. Masa orang tengah lena. Biar huru hara. Dan yang keempat, yang paling legend. Guna basikal. Senyap, laju, tak perlu minyak dan memang champion untuk lalu jalan-jalan denai dalam hutan. Okey, kita dah nampak kehebatan strategi Jepun. Sekarang jom kita pusing sikit cerita ni. Kenapa pula kubu yang kononnya kebal ni boleh runtuh macam tu je? Apa silap pihak British sebenarnya? Jawapan dia mudah je, keyakinan yang melampau ataupun false confidence. Pihak British ni terlalu yakin yang Singapura tu kubu kebal, tak boleh ditembusi. Dan diorang percaya 100% yang tak ada siapa akan serang dari utara melalui hutan. Mustahil kata diorang. Kepercayaan buta inilah yang akhirnya makan diri sendiri. Dan disebabkan keyakinan melampau tu, satu demi satu kesilapan besar berlaku. Diorang tak biasa bertempuh dalam hutan. Kepimpinan pula lembab dan keliru. Tak ada langsung strategi perang hutan yang betul. Perancangan, out. Latihan, entah ke mana. Logistik, jangan cakap lah, memang kucak kacir. Jauh beza dengan Jepun yang kemas, tersusun dan sangat-sangat pandai menyesuaikan diri. Jadi lepas kita tengok semua ni, apa sebenarnya pengajaran paling besar yang kita boleh kutip daripada kempen Malaya ni? Apa intipati dia? Pengajaran paling utama dan ini sangat penting, ialah strategi atau doktrin perang tak boleh statik, tak boleh kaku. Ia kena sentiasa fleksibel, kena boleh ubah ikut keadaan musuh dan persekitaran. Anda tahu, ada rancangan tu memang bagus, tapi ada rancangan yang tepat untuk situasi yang tepat ha itulah yang akan bagi anda kemenangan sebab sejarah dah tunjuk banyak kali kan kalau kita gagal nak sesuaikan diri tak kisahlah tentera kita ramai mana pun senjata kita canggih macam mana pun semua tu tak jamin kemenangan senjata paling power sebenarnya ialah keupayaan untuk beradaptasi Okey sebagai penutup saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan. Cuba fikir di luar medan perang dalam dunia bisnes ke teknologi ke atau mungkin dalam hidup kita sendiri. Kak mana lagi kegagalan untuk menyesuaikan diri ni boleh menyebabkan keruntuhan. Fikir-fikirkan.